Hello guys, I play Ghibli. Apa ni? Pelik ni. Tapi aku tak berapa sentap lah bah. Tak apa. Ouch. Mana dia boleh bunuh saya? Oh, saya tinggal sitik je. Oh no, ni. Mana siapa yang tak ada kaki? Siapa yang tak ada kaki? Hai, ya, ouch, ouch. Kuatkan sikit. Ouch. Oi, kenapa ni? Oi, awak jangan nak tinggal saya kat sini je. Prison. Baru lah sikit. Baru sikit. Cik rasa ambil. Oh tu. Bye bye. Ouch. Ay. Tak boleh jatuh. Kenapa pun Aziz nak jatuh sebab Aziz nak pack dress lah. Nak pergi mana tu? Ha? Nak pergi mana? Nak pilih jetpack? Ah, jetpack. Nak cari bank? Ha? Nak cari bank? Tak, nak pilih plane base lah, apa tadi. Kena kuatkan sikit lah, macam tak dengar. Kau tak dengar. Ni dengar? Ha, tu dia lah. Ha, dia nak pergi jetpack ke, jetpack? Ha, tak berapa lah. Oi, terkejut. Aziz tak sebab nak. Mana dia? Hai. Habis nak pergi mana tu? Ah, mahalnya. Tak pula. Oh, tu motor. Hai. Ni je kat. Dah 20 ke? Thank you.
Baik. Ada ni. Baik. Au. Kita dia lah. Au. Awak nak peti. Apa? Apa? Nanti saya ada. Nanti awak nak bagi saya naik dekat apa challenge dekat apa atau apa-apa challenge buat jalan dalam game ni. Buat dari dalam game ni awak nak bagi saya challenge apa dalam game ni. Thank you.
banyak-banyak kita nak. Nanti awak tak dengar soalan saya. Awak bila dengar. Baik. Alamak. Saya ada dua pistol pula. Next time, bye. Subscribe tau. Nama di saya challenge siapa main jebek.